Puk aku sesi jembat. Clone aja dah. Clone aja dah. Puk aku sesi jembat. Nemin nak tiap. Clone aja dah. Clone aja dah. Puk aku sesi jembat. Bạn tập bên này miền tập bên phụ ở phụ ai cô sẽ chung bạn tập bên miền tập bên Pu aku sesium ban depan, mien depan. Pu aku sesium ban depan. Min depan. Puk yang kiam ni. Ban depan. Puk yang kiam ni min depan. Min tak kon perahai nak perpun. Ban tak kon perahai nak perpun. Chang cerahan beja. Ya. Puk yang kiam ni ban tak pernah min tak pernah kon perahai nak perpun ban tak kon perahai nak perpun min tak kon perahai nak perpun.